Kerajaan melaksanakan PKPDB secara pentadbiran di kawasan penjara Alustar selama 14 hari bermula 12 tengah malam 6 Oktober. Pelaksanaan perintah itu susulan peningkatan kes COVID-19 di kawasan berkenaan. Penganiayaan dan kekejaman terhadap haiwan tidak pernah reda, malah ketika tempoh PKP, perbuatan keji itu masih berlaku. Perinciannya di astroavani.com dan Awani 7.45 malam ini.